pada jam ini, iaitu di mana pilihan raya umum ke-14 PRU14 menyaksikan pertembungan di antara Ketua Penerangan UMNO Sempurna Datuk Ramli Marhaban dan juga Presiden Parti Warisan Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal yang merupakan penyandang kerusi Parlimen Sempurna di Parlimen Sempurna yang juga merupakan salah satu kerusi panas di Sabah pada PRU kali ini. Dan juga BN Sabah turut mengetengahkan 15 muka baru di kerusi Dewan Undangan Negeri DUN dan 6 muka baru di Parlimen bagi pilihan raya pada kali ini. Dan juga pengerusi Barisan Nasional BN Sabah Tan Sri Musa Aman menyeru mantan calon BN yang tidak dicalonkan agar tidak menjadi ibarat gunting dalam lipatan serta mengkhianati perjuangan BN untuk terus berbakti kepada rakyat. Musa berkata, calon yang dicalonkan harus juga sentiasa bersifat terbuka dan terus membantu BN memenangi hati rakyat.